To start. Bismillah. Alright, it's live. Okay, everyone. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman, Rabbi zidni ilman, Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Oh Allah, please increase our knowledge and grant us understanding. Amin insya-Allah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright. So, selamat malam to all our Facebook followers and also our Instagram followers yang tengah watching our Facebook page Little Imtiaz Center. Thank you so much. So as usual, alright, on certain nights, okay, I'll be going live to share with you on preparation for madrasah. Okay, and you all pun tahu kadang-kadang kita ada guest speaker berkongsi pengalaman mereka sebagai ibu bapa, sebagai sudut dari perspektif seorang guru. Okay, so from our previous episodes, we already have Encik Nazri and Puan Ohana, alright, a parent, our first LIC students, alright, they shared about their experience being a madrasah parents and then how they struggle along the way. And then we also have Cikgu Atika, okay, a mother of two and also an educator herself. Dia buat buku bahasa Melayu dan kita pun berbincang tentang pembelajaran bahasa Melayu. Okey, tetapi malam ni kita ada tetamu istimewa, sepasang suami isteri. Alright. So, boleh kita perkenalkan diri. Assalamualaikum lagi sekali. Kenalkan. Ladies first Ladies first. Ya, alhamdulillah, nama saya Nona Kirana. Saya berusia 36 tahun bulan Juni insya-Allah dan saya mempunyai 4 orang anak. Ada 2 orang anak saya yang berada di madrasah sekarang. Yang pertama darjah 3, beliau di Madrasah Irsyad, dan yang anak nombor 2 tu nombor 3 dia di Madrasah Irsyad juga di darjah 1. So I have 2 school going children who are both in madrasah. So saya kerja apa? Saya full-time mother, full-time wife, full-time daughter, full-time property agent, semualah full-time. Okay, Cik Syam. Thank you. Yes, Cik Syam. Saya berumur, nak kena bilang umur. Umur 38 tahun. Saya seorang bapa full-time. Saya seorang anak full-time, seorang suami full-time. Okay, dan saya juga seorang penasihat kewangan. Itu kerjaya saya lah. Okay, saya juga ingin memberitahu anda semua, rancangan ini juga dirakam untuk episod podcast kami di Syukran Talks. Okay, bagi mereka yang pernah dengar Syukran Talks, anda boleh download di Spotify lah. Okay, yang belum pernah dengar Syukran Talks, boleh download di Spotify dan dapat dengar episod-episod yang telah kita anjurkan sebelum ni, di mana kita ketengahkan tentang isu-isu semasa masyarakat kita di Singapura. Betul. Saya pun salah seorang pendengar podcast Syukran Talks. Alright. Itu sebenarnya secara kebetulan yang kita ingin interview Puan Lisa kita ni. Dalam masa sama Puan Lisa pun kata dia nak interview kita. So kita kolaborasi lah kan. Kolaborasi lah kan. One stone. Pasal apa banyak yang sedang sibuk menyiapkan anak-anak untuk entrance test. Madrasah, Dan episod yang kita pernah adakan pun tentang madrasah menerima banyak sambutan. Antara yang terbanyak sambutan adalah episod tentang madrasah ni. Sebab tu kita nak tanya pengasas je ni. So Puan Lisa ni pengasas dan program director untuk Little Imtiaz. Saya untuk mempersiapkan kan anak-anak. Untuk mempersiapkan anak-anak ke madrasah. Okay, saya introduce diri saya secara formal, boleh? Alright, okay, bismillahirrahmanirrahim. Nama diberi Halisa tapi lebih dikenali sebagai Mudarrisah Lisa. So saya merupakan founder dan director kepada Little Imtiaz Center. Mungkin ibu bapa lebih kenali saya dengan panggilan Lidi Wardi sebab saya bermula hanya sebagai seorang blogger. Okay, saya bermula sebagai seorang blogger
kertas-kertas latihan bahasa Arab. Di mana waktu saya bermula tu pada waktu 2015-2016, okey, kurangnya resources bahasa Arab di Singapura. Dan sebagai seorang guru tadika waktu tu yang mengajar bahasa Arab khususnya, saya mempunyai cabaran untuk mempersiapkan bahan-bahan mengajar saya. So kebanyakannya saya perlu naik ke Johor untuk cari buku, dan saya pun minat untuk buat kertas-kertas latihan. So di Little Imtiaz Center, kepakaran kami, kita membantu para ibu bapa yang berhajat besar untuk meletakkan anak mereka di madrasah, tetapi mereka lost, mereka clueless, mereka tak tahu macam mana nak mula, mereka tak tahu macam mana nak prepare, mereka tak tahu resource apa mereka nak pakai. So dengan sebab itu kita sentiasa mahu bantu mereka untuk menyediakan resources yang terkini. Ya. Yep. Penting sangat, dan memandangkan growing demand, minat apa yang dimasukkan anak-anak ke madrasah kan? Ya, banyak sekali. The demand is increasing, makin ramai ibu bapa yang mula berminat, dan makin ramai ibu bapa yang dah mula menjinak-jinakkan diri untuk tahu apa itu madrasah, bagaimana latihan peperiksaan untuk madrasah perlu dimulakan. Alright. So, saya cukup berterima kasih dan bersyukur dengan usaha Mudarrisah Lisan ni, kerana ia membantu parents yang macam Lisa cakap lah, clueless kerana dulu Nona dengan Hisham pun macam tu, kerana kita tidak ada, kata orang tu macam panduan yang betul lah. Jadi kita tanya-tanya kawan dan kawan-kawan refer lah, oh pergi ke sini, pergi ke situ. Dan dengan tertubuhnya Little Imtiaz Center ni, saya rasa satu usaha yang baik kerana dapat membantu lebih ramai lagi ibu bapa yang berhajat nak masukkan anak ke madrasah. Jadi ini adalah di antara usaha kan. Perlu ada usaha baru ada hasilnya, insya-Allah. InsyaAllah. Okay. So kenapa saya rasa pentingnya untuk saya buat FB live setiap malam, ataupun di anytime lah, untuk saya reach out to as many parents to keep them motivate, untuk mereka kekal aktif, momentum mereka untuk mempersiapkan anak ke madrasah. Seperti mana kita tahu kita dalam musim circuit breaker di mana tarikh peperiksaan ditunda, dan saya banyak parents yang affected, yang 6 tahun yang sepatutnya peperiksaan pada 18 April yang lalu, tetapi mereka terpaksa menunggu dengan sabar, dengan tenang, kerana mereka tak tahu lagi bila tarikh seterusnya. Jadi to keep the momentum going, saya rasa program sebegini penting, alright, dan saya nak jemput both of you to share, alright, to actually benefit lah banyak parents out there, macam mana you all prepare, and then you all can share latar belakang background you all, macam mana you all dapat ilham untuk letak anak ke madrasah. Dan kami harap dengan perkongsian ini ibu bapa dapat take note, dapat take note benda-benda yang penting, lagi-lagi yang baru berhajat ataupun mungkin anak. Saya ada para ibu bapa yang anak baru setahun, ada yang masih baby lagi, dah approach saya untuk tanya macam mana mereka nak mulakan. Saya ada ibu yang anak baru setahun dah masuk kelas saya. So komitmen lah, komitmen, positive attitude tu penting. So kita punya sesi penceritaan, boleh? Boleh. Alright. So silakan. Kita nak interview kita. Saya rasa kita mulakan dengan sejarah pendidikan saya dan Cik Syam, kerana kami berdua bukan budak madrasah, kami datang dari latar belakang sekular. Jadi bila kata nak masukkan anak madrasah tu macam iya ke? Tapi memanglah kami berdua ni ada asas agama, kerana kami pergi ke kelas agama hujung minggu. Jadi kita tahulah agama tu penting untuk menjalani kehidupan Muslim moden yang kata orang ini lebih baik tu penting. So macam mana bila timbul ilham tu anak kita nak masuk darjah 1, kita macam question, should we consider to put them in madrasah, kerana kita ada ramai kawan-kawan yang sama macam kita, datang dari latar belakang sekular tetapi anak-anak madrasah, dan mereka suka ceritakan kisah-kisah yang kata orang ni memberikan kita lebih semangat, macam anak dia dah pada baca Yasin tu 7 tahun, kita dulu Yasin terkekial nak baca. Jadi apabila tiba masanya untuk kita decide, because you have to prepare your children 1-2 years in advance before they sit for the entrance test. Dulu kita macam 4 jam, boleh ke budak tu baru 6 tahun lebih, boleh ke dia duduk 4 jam nak buat exam? 4 jam, 4 subjek, betul tak? Jadi Cik Syam, macam mana Cik Syam? Macam mana kita come to a conclusion to put our child through the entrance test? Saya bersyukur ada kawan-kawan yang inspired kita, anak-anak mereka pun daripada
latar belakang sekular, but then they are so serious about putting the kids in the madrasah. One of the other reason also tercetus minat atau keinginan tu bila kita fikir balik siapa yang akan uruskan jenazah kita. Ada satu ceramah tu lah macam betul move me, like kalau saya rasa your point tu memang on point sebab ada salah satu seminar waktu saya bersama ibu bapa, saya selalu tekankan bahawa preparation ni sebenarnya senang. Untuk ajar konten sebenarnya senang. Apabila mereka tahu checklist apa nak kena prepare, topik apa nak kena prepare, senang. Okey, tapi untuk mereka kekal istiqamah, untuk mereka kekal tahu niat mereka kenapa, saya selalu tanya mereka. Okey, waktu mereka meninggal nanti, siapa yang akan uruskan jenazah? Apa objektif mereka, niat mereka untuk letak anak mereka ke madrasah. Bukan sekadar nak anak masuk madrasah. Yes. Tapi betul-betul Lisa, kerana saya datang dari keluarga Melayu yang biasa-biasa, yang kita bukan nak cakap keluarga yang huri-huri tau, tapi kita tidak ada macam pegangan agama yang betul-betul kuat lah, taklah. Jadi macam orang Melayu biasa-biasa je. Jadi apabila saya bekerja, saya kalau anda tahu latar belakang saya daripada dunia hiburan, seorang radio DJ, saya juga atas pentas. Jadi bila saya lihat balik background saya dulu, dan apabila saya timbul dewasa, saya tahu ada perkara yang saya lakukan tu dulu tidaklah begitu baik. Jadi saya timbul kesedaran, okey, kalau boleh saya tak nak anak-anak saya lalui kehidupan seperti saya. Kalau boleh saya ingin anak-anak saya jadi lebih baik daripada saya, jadi seorang Muslim yang lebih berjaya dan hebat daripada saya. Jadi itu yang saya bincang dengan Cik Syam. Saya bukan nak jadi macam alim ulama mana pun, tidak. Tetapi saya rasa bila kita ada anak-anak, ini merupakan satu tanggungjawab kita untuk mendidik dan mewarnai kehidupan anak-anak kita. Kerana mereka tidak tahu perbezaan antara sekolah sekular dengan madrasah. Because they cannot make any comparison. They don't have any friends who go to, normal secular schools. So you as a parent should colour your children and shape them to where they are. So dia tanya juga, why must I sit for the entrance test? Why you want to put me in madrasah? And dia compare dengan abang yang pertama, kerana abang yang pertama di sekolah sekular. Jawapan macam ni, bila abang dulu mama tak tahu adanya madrasah tu baik, elok, tapi sekarang mama dah timbul kesedaran, mama rasa sistem madrasah sekarang ni elok untuk Ashir dan Ashraf, dan mama nak Ashir dan Ashraf ni menjadi seorang Muslim yang baik, bukanlah nak jadi macam Nona cakap lah, kalau dia jadi ulama tu Alhamdulillah, tapi kalau dia jadi seorang Muslim yang berakhlak yang baik, pada saya itu sudah cukup. Sudah cukup bagi saya. Dan macam Hisham cakap, saya ada 3 orang anak lelaki, dan saya ada niat kalau saya meninggal satu hari nanti, saya nak ketiga-tiga anak saya ni bawa jenazah dalam liang lahat tu. Itu my dream lah. So I don't want them to be macam artis ke apa ke, tidak. Saya ingin mereka menjadi seorang Muslim yang baik, yang tahu apa yang betul, apa yang salah dari segi agama, dan a good practicing Muslim. So that's one of the reasons why tinggalkan hati tahu. So bila diorang tengok gambar saya lama-lama kan, atas stage, joget-joget, tak pakai tudung, dia tanya, kata, Mama, why last time you never wear tudung? You know not, this is haram. Bayangkan kita mak tahu macam mana nak jawab. Jadi saya cakap, Ashir Ashraf, mama dulu tak tahu mama kena pakai tudung. Mungkin mama tahu tapi mama tak sungguh-sungguh nak masuk syurga. Tapi sekarang mama sungguh-sungguh nak masuk syurga. Jadi mama nak lakukan benda-benda yang Allah sayang. Jadi and they keep asking themselves, macam pergi sekolah kan banyak subjek, penat dan sebagainya. Tapi saya rasa ini adalah proses. Kalau kita ingin menjadi seorang yang hebat, kita harus lalui proses-proses yang sukar supaya Allah dapat memberi kita sesuatu yang lebih baik selepas tu. Cik Syam setuju? Setuju. Ya, so itu pengharapan kita sebagai ibu bapa lah. Dalam masa yang sama kita kena berjaga-jaga juga dalam putting expectation, meletak ekspektasi. So dua perkataan berbeza di sini tau, harapan dengan expectation. And your hopes and your expectations. Kita hanya boleh berharap dan berdoa, tapi at the end of the day kita jangan pressure. Jangan pressure diri sendiri. Pasal kita pressure diri sendiri, maksudnya kita akan pressure anak tu tau. Itu yang kita akan bincang lagi kan lepas ni. Betul. Alright. So key point yang apa saya dapat daripada apa yang you all kongsikan. Pertama adalah komunikasi dengan anak-anak itu penting. Okay, daripada apa yang saya tengok daripada tadi, you make your objective clear. You communicate with your child. Kenapa macam gini, kenapa macam gini. Dan itu adalah penting untuk ibu bapa dan anak-anak untuk teruskan komunikasi. Okay, untuk explain kenapa. Pasal budak ni diorang curious. Diorang nak tahu. Dan selagi tak dapat jawapan yang puaskan hati mereka tu, diorang akan terus bertanya. Sebab itu dah menjadi fitrah mereka.
sebagai kanak-kanak untuk bertanya. Okey, dan kedua, kongsi objektif. Macam you kata tujuan utama adalah syurga. You beryaya, you nak masuk syurga bersama-sama, dan you nak mereka uruskan jenazah you bila you tak ada nanti, satu hari nanti, which is good. And then Cik Hisham, you touch on harapan versus expectation. Betul, tak salah untuk ibu bapa tu ada harapan, but at the same time ibu bapa pun kena tahu what to expect, the real expectations. Betul tak? Okay. So bila you dah make them clear, macam mana you mulakan persiapan tu? Saya dalam dinamik rumah tangga saya ni menteri welfare. So pembangunan anak-anak, kenyang ke tidak, cukup tidur ke tidak tu saya. Kalau menteri pendidikan sebenarnya Cik Syam, yang cari ustazah, yang cari kelas tambahan, yang cari Arabic teacher, semua Cik Syam. Jadi Cik Syam mungkin nak kongsi dengan para pendengar kita macam mana awak plan for your children punya enrichment programs. We have to break it into 3 parts. Okay, parents standby, siapkan paper, kertas. Cik Hisham kata 3 parts, buat mind map. Okay, alright. Dari sudut pandangan saya, okay. Tak ada apa ni? There's no right or wrong. Masing-masing cara nak look at it lah. Okay, saya bagi 3. Pasal apa? Kita kadang exercise ni, of course, pertama kita fikir macam mana nak prepare kan. It's all about preparation. Dan kadang-kadang kita selalu tumpu tentang academic preparation. Dia punya bahasa Arab, dia punya hafalan, dia punya English dan kertas Melayu. So itu dengan academic preparation memang penting, memang mustahak. Tapi ada yang kedua, iaitu mental preparation. So apa nak, tadi academic pun mental, ni pun mental apa? Tak, ni mental ni more of psychology, yes, to convince them, to persuade them to that this is good. Itu penting. Pasal apa? Especially yang ada abang kakak yang daripada sekolah. Pasal apa nanti dia nak kadang-kadang kita tiba-tiba yang kedua ni kita nak usahakan yang madrasah kan. So, ada abang atau kakak. Macam saya ada abangnya yang sekolah. So nanti dia tanya nak sekolah dengan abang, nak sekolah dengan abang. So kita kena tell them why, give them a good reason, tanpa mengkecilkan orang yang sekolah-sekolah. Bukan apa. Okay, di side track sikit. Doesn't mean kita masukkan anak kita madrasah, anak kita akan jadi alim ulama. Betul. Ini hanya usaha yang tak akan guarantee anything. Dia tak ada guarantee. Pasal ada banyak ustaz hebat-hebat sekarang ni daripada sekolah sebenarnya. Okay. Dan itu mental preparation. Mental preparation. Yang ketiga, emotional preparation. So emotional preparation ni pun penting sangat. Okay, pasal anak-anak dia kira apa tahu? Resistance kira K2 kan, umur K2 kan. Awal K2, baru masuk term 2. Awal K2 tau kan. Actually still very young. And this is going to be the first time sitting for a test on their own for 4 hours. In a big crowd with strangers. Yes. So kita ada, so far ada 2. Yang pertama dengan yang kedua tu lain. Yang pertama tu ada orang dia dalam hati ada tamat. Dia dalam hati dia ada tamat sangat. Dia bila hantar masuk entrance test tu dia dah melalak dah. Dah melalak, air mata dia mencurah-curah. Jadi kita parent nervous tau. Macam ya Allah, aku dah prepare budak ni sungguh-sungguh. Lepas tu dah kat depan sini dia melalak pula. Kadang kita takut kalau dia menangis akan affect dia punya confidence level bila dia nak jawab. Confident. Betul? So berapa lama tu dia ambil masa dia punya meltdown waktu entrance test tu berapa lama? Actually sampai dia masuk kelas. Sampai dia keluar, lepas tu dia kata I don't want to talk about it. Okay, alright. Yang kedua macam mana? Yang kedua? Tak beza. Dia confident, okay bye. Dia keluar, tanya dia, you can answer? Ya, answer, can, easy. Easy dia cakap, ya Allah. Kita dekat luar lambai-lambai, you can do it. Dia tak pandang. Dia jeling dia. So kita nampak betapa karakter anak-anak tu berbeza which is ini pun saya tekankan pada parents akademik adalah satu yang mudah untuk kita prepare kalau kita dah tahu macam mana, tapi dia punya mental, dia punya psychology, okay, we have to talk to them. Okay, kita kena berikan mereka imajinasi tu bahawa okay, mereka akan dalam satu tempat yang besar di mana ada ramai orang, okay, ibu ayah tak ada, alright, you will be sitting with strangers, nobody will be helping you. You have to talk about it on a daily basis. Jadi mereka lebih ready. Sebab apa? Takut mereka terkejut. Takut mereka terkejut daripada
dah baik-baik prepare tak nak masuk. Ada, ini pernah berlaku. Okay, ada ibu bapa yang mengalami keadaan begini dan ibu bapa pun stres. Dah jadi pagi tu hari yang stres. So kita tak nak benda tu berlaku. Alright. And then you also touch about emotional Okay, boleh teruskan? The principle kan, Encik Syam selalu nasihatkan para ibu bapa jaga emosi anda sebagai ibu bapa tu. Pasal dia akan mempengaruhi emosi anak-anak. So kena tenang, kena doakan dia, jangan stres. Dia jangan macam mana tau. Dia tak boleh macam okay, you kalau tak do your best, kau siap balik rumah siap barutan. Tak boleh macam tu lah. Kerana saya rasa kita preparation ni dia kena consistent tau. So it has to be consistent because you must think beyond the entrance test. Pasal kalau you rasa macam sungguh entrance test lepas tu dah masuk tu dah bye-bye, that's not the way because madrasah punya education system is very demanding. So you yourself as a parent must be mentally prepared that if you were to take this journey, you must promise yourself to be a committed parent. Because kalau you jadi parent yang lepas tangan, honestly is kirim salam. You cannot catch up with the madrasah punya system because it's designed such that only the best, the cream of the crop gets to enter into madrasah. Why? Because budak-budak ni kena lalui banyak subjek. Jadi kenapa perlu ada entrance test? Kerana mereka harus pastikan anak-anak yang masuk ke madrasah ni meet a certain level of requirement before they enter madrasah. Dia bukan cakap madrasah elitis, tidak. Tetapi dia tak nak kesiankan anak tu kerana every child is different. Ada budak dia akan jadi lebih academically inclined bila dia secondary school. Ada yang masuk poli ke ITE. Jadi you tak boleh push your children to do something that they cannot. Betul. Okay, ini juga saya frequently saya remind all the parents. Okay, bila mereka mula nak mempersiapkan anak ke madrasah, okay, bagi siapa yang berminat untuk masukkan anak ke madrasah, you all perlu tahu, okay, persiapan harus bermula seawal usia 4 tahun ataupun lebih siang daripada tu sebenarnya. Kenapa? Mereka harus menduduki 4 subjek, okay, bahasa Melayu, Inggeris, bahasa Arab dan juga math. Alright, dan kita akan ada written component dan juga oral component. So untuk English, bahasa Arab dan juga bahasa Melayu akan ada oral component juga, di mana mereka akan diuji untuk membaca kosakata, mereka akan diuji untuk baca passage. Dan untuk bahasa Arab pula mereka perlu diuji hafalan 10 surah, 10 doa. Mereka kena tahu baca qiraati sampai qiraati 3. So you all nampak tak, preparation tu memakan masa yang lama. Okay, tetapi saya selalu ingatkan parents, kita perlu enjoy the journey. Sebab tu di Little Imtiaz Center, kita promote, kita encourage parents untuk lakukan fun learning. Kenapa? Okay, sekarang saya tanya sebagai ibu bapa, you all tak ada background bahasa Arab lah khususnya. Okay, bahasa Arab ni adalah foreign language. Okay, bahasa yang kita jarang gunakan, agak mencabar untuk kita faham. You imagine, you nak ajar anak you yang baru berusia 4 tahun. Macam mana tu? You nak ikut cara you sebagai adult ataupun you perlu approach secara fun. So sebab tu di Little Imtiaz Center kita tekankan fun learning, kita tekankan di mana pembelajaran melalui permainan. Kita akan bernyanyi bersama mereka, contohnya pengenalan huruf. Okey, kalau ikut cara tradisional, alif atas a, alif bawah i. Okey, itu cara tradisional. Tapi kita mulakan dengan pengenalan huruf asosiasi, di mana kita associate huruf alif tu dengan apa yang mereka selalu nampak. For example, alif berbentuk seperti stick, seperti kayu. Dan kita akan tunjukkan kayu berbentuk seperti alif dan ba berbentuk seperti senyuman dan satu tek lalat di bawah senyuman tu. So kita create fun learning dan kita create imagination mereka. So imagine waktu diorang belajar tu pun diorang macam interesting. It's a like a storytelling kind. Dan bila part Arabic vocab, susah untuk mereka hafal a collection of Arabic vocabs. So macam mana kita bernyanyi bersama. Okay, kalau kita tengok kalau anak-anak kita dekat kindergarten, kenapa diorang boleh hafal nursery rhymes? Macam mana diorang boleh hafal doa dan surah? Sebab mereka selalu bernyanyi dan mereka selalu rutin. Betul tak? Sekolah is all about rutin. Lagi-lagi kalau childcare atau kindergarten. So pentingnya untuk ibu bapa konsisten dalam mempersiapkan anak ke madrasah. Okay? Dan you all perlu tahu langkah pertama untuk you all ambil untuk prepare nak masuk madrasah, first you have to look at the madrasah entrance test paper. Okay, so ada disediakan di website laman sesawang madrasah-madrasah
masing-masing. Okay, you all boleh check it out. Alright, you all kena tahu madrasah mana menyediakan kurikulum yang macam mana. So adakah you all buat homework? From your side, you all buat homework tak waktu you all nak pilih madrasah mana untuk anak you all? Pasal tu anak kita lelaki, jadi kita ada 2 pilihan sahaja. Kita tidak ada banyak pilihan. So dia either Irsyad ataupun Wak Tanjung. Jadi pasal kita pun ramai kawan-kawan di madrasah Irsyad. Jadi we went to Irsyad because we thought the support network is better for us lah. Yeah, but as parents you need to decide for yourself which is best for yourself and also for the kid lah. So saya nak kata saya betul setuju kata Puan Lisa tadi. Tadi kita bercakap akademik dengan mentally dengan emotional kan. Kita fokus as parents on the mentality orang dengan orang punya emotional. Tapi akademik memang kita give serahkan pada tenaga pengajar seperti Lisa dan rakan-rakan. Because kita tak mahu memandai. Dan I believe you all have your ways and strategies to make things work for them. Yeah. Saya rasa untuk kita pun we started when the kids were very small, macam 3 years old kita panggil ustazah datang rumah untuk main belajar lah kata orang tentang huruf-huruf. So macam Lisa cakap is to teach them in a fun way so that they kenal huruf. I remember they play Lego while hafal surah. They do their painting while they hafal surah lah. So very effective. Sedikit perkongsian tips lah. Okay, Little Imtiaz Center kita punya khusus memang bahasa Arab lah, persiapan untuk bahasa Arab. Sebab kita tahu banyak ibu bapa yang mengalami cabaran lah untuk mempersiapkan anak ke madrasah dalam subjek bahasa Arab. So kita selalu tekankan pada parents komunikasi dengan kita, guru dan juga ibu bapa, di mana di Little Imtiaz Center setiap minggu selepas kita mengajar, selepas mudarrisah saya mengajar, mudarrisah tu dalam bahasa Arab bererti cikgu. Cikgu yang mengajar bahasa. Kita tak gelarkan diri kita ustazah, kita gelarkan diri kita mudarrisah. So mudarrisah kita akan mengajar dan akan update parents setiap minggu. So setiap habis kelas tu mereka akan update parents, hari ni belajar apa, hari ni belajar apa. Kenapa? Sebab kami tekankan partnership antara sekolah dan rumah. So sekurang-kurangnya parents tahu kat rumah kita ajar apa. So for example lah kalau balik you all tiba-tiba dengar anak you all menyanyi-nyanyi, cakap ni lagu apa pula ni. So kalau you all pun tahu lagu tu apa, you all boleh nyanyi bersama dan tak ke tu bagus because ada reinforcement dekat rumah, betul tak? So itu yang kita tekankan di Little Imtiaz Center. And then betul support network. Bila kita nak masukkan anak ke madrasah, for you all punya information, kalau you all ada anak perempuan, you all ada berapa madrasah? You all ada 4 pilihan madrasah. You all ada Madrasah Al-Saghaf, you ada Madrasah Al-Ma'arif. Ada Madrasah Al-Saghaf dan Madrasah Al-Ma'arif menerima kemasukan pelajar perempuan sahaja. Madrasah Wak Tanjung dan Madrasah Irsyad menerima kemasukan kedua-dua pelajar lelaki dan perempuan. So, bila you cakap tentang pemilihan madrasah, yang penting pertama, you all kena consider journey dekat dengan rumah ke tidak. Itu faktor utama. Kenapa? Sebab saya cakap macam itu, you all kena ingat nak masukkan anak ke madrasah ni adalah komitmen sepanjang tahun, dari darjah 1 sampai darjah 6 ataupun ada madrasah sampai terus ke PU2. So you all kena fikir tentang journey. Ada juga parents yang give up halfway, ada juga parents yang make sacrifice by pindah halfway untuk dekat dengan madrasah. So itu benda pertama yang penting. Yang kedua, you all kena find out tentang kurikulum madrasah tersebut. You all kena find out, buat homework. Madrasah ni ada pembelajaran apa, ada kurikulum apa, macam mana you all kena make homework, kena buat homework. Dan ketiga, paling penting adalah untuk you respect the system, untuk you trust the system setiap madrasah tu. Tekankan adab. Penekanan adab kepada guru, tentang halalnya ilmu, itu semua kita kena tekankan pada anak-anak kita. Yang macam you kata support network, because you know you have contacts, you know that you ada support yang kuat bila you pilih certain madrasah. You parents, you all don't have to worry sebab bila you all dah masuk madrasah, kalau diterima masuk, amin insya-Allah, you all akan ada support yang kuat, di mana teknologi sekarang, betul tak, semua gunakan teknologi kan. Parents dekat dalam kelas tu akan ada WhatsApp group, akan ada support group di mana parents saling membantu. Dan tak ada parents yang left behind, betul tak?
kalau saya cakap macam itu, Cik Isyaman. Sangat. Saya bersyukur sangat kerana memang orang dalam istilah Inggeris, parent-parent ni on sangat. Kerana saya ni di antara parent yang mungkin kadang-kadang on, kadang-kadang tak lah. Kan? Jadi pernah sekali tu saya lupa tau nak submit projek anak saya dan ada seorang ibu, she actually nudge me tau. Dia kata, Nuna, sorry I tak nampak you update Hirashir punya ni bacaan Quran. Do you know how to do it? She actually taught me how to do it, to download Telegram, join in the class, how to key in and whatnot. So I thought that was very macam touching lah, because dia actually tak perlu pun nak beritahu I yang anak I belum update, tapi because kita punya network tu so tight that we keep a lookout for each other. And I actually did the same thing to another parent when I realised that budak ni I kenal anak dia kan, so mak dia lupa update. So I actually message her and tell her that you dah ingat. So kita macam ada this culture of reminding one another about our children punya progress, which I think is something very touching because the network and the community is so small, so kita always keep a lookout for each other. And for those parents yang macam yelah risau macam kalau anak aku masuk madrasah macam mana, boleh ke tidak kita cope, boleh tak kita follow the system. Don't worry, the teachers are amazing, Masya Allah. I don't know how to tell you that they are so committed in making sure that our children are enough in school, and the parents also are super committed parents, and you tak akan rasa left behind because there'll be somebody who will pull you and run together with you. So itu yang saya rasa saya nak tekankan kepada ibu-ibu yang mungkin berhajat tapi rasa ragu-ragu. Don't worry, betulkan niat anda. Kalau niat anda nak masukkan anak-anak ke madrasah kerana anda ingin mereka menjadi khalifah yang baik-baik, insya-Allah semoga dipermudahkan. Tetapi kita juga harus berusaha, tak boleh doa sajalah kan. Para bapa pun ada dia punya chat group tau. Tanggungjawab. Oh, ada chat group juga. On betul. So we keep each other in touch, sampaikan ada aktiviti bersama lah, main futsal dan sebagainya. So from there we can communicate and keep each other in check lah. Betul. Ya, macam kita kongsikan lah di episod 4 juga. Okay, untuk masuk madrasah ni kita tak boleh berat mulut. Kita nak kena selalu bertanya, kena ada how to say in a positive circle. Alright. Okay, so Elisa pula lah. Tanya boleh. Okay, tapi sebelum tu kita check out dulu berapa yang tengah tonton live kita ni. Kita ada 29 yang tengah watch kita on Facebook. So kita ada Ida Riz, kita ada Azila Muhammad Yasin, kita ada Siti Faris, and we have Nurul Afika, kita ada Cik Murni. Thank you for watching everyone. Kita ada Auni Chris, Masita Zainuddin, Ina Syarina. Oh, ada mudari saya juga yang sedang menonton. Ada ibu bapa saya juga yang sedang menonton. Terima kasih kerana kekal setia menonton bersama kita di FB Live. Okay, so saya punya turn pula nak kena soal Silakan tanya kepada Mudarisa Lisa kita. Apa rasa sebagai Mudarisa? Saya nak tanya pengalaman because you've seen more, right? Kita dua je. Kan? So like tantrum. How do you manage? Macam ada yang dalam kelas yang macam tak ada mood. Saya teringat anak saya sampai terkencing. Waktu persiapan madrasah ke ni? So umur dia kan kecil lagi kan. Panjang umur dia dah ketuk pintu dah tu. So Karina yang comel-comel lah kan. Waktu persiapan dalam mempersiapkan diri tu untuk anak-anak. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, so sepanjang kita mempersiapkan budak dalam madrasah ni kita mula mempersiapkan budak dalam madrasah dari tahun 2017. Okay, dan till date kita dah ada 158 pelajar yang kita prepare. Okay, dah ada 91 student yang kita dah prepare dan alhamdulillah 51 dah successfully masuk madrasah. Okay, all madrasah, Al-Saghaf ada, Irsyad ada, Ma'arif ada, Wak Tanjung pun ada. Okay, dan sekarang ni daripada 2019, because yang 2019 kan waktu tu mereka 5 tahun kan, masih ada 67 pelajar yang sedang menunggu tarikh untuk peperiksaan kemasukan pelajar. So kita doakan yang terbaik untuk mereka, semoga mereka dapat menjalani peperiksaan dengan tenang, dengan mudah insya-Allah. Okey. So perjalanan Little Imtiaz Center kita bermula hanya sebagai blogger. Okey. Kenapa saya mulakan perjalanan saya ni pada waktu tu parents dah mula berminat nak masukkan anak masuk madrasah tapi tak ada resources.
Jadi waktu tu saya mengajar di salah sebuah tadika di masjid, dan bila saya dapat tahu tentang benda ni, saya interested. Okay, so saya discuss dengan principal saya cakap, okay, saya nak buatkan satu program Arabic preparatory untuk anak murid saya. So what did I do? I issue a letter to all these parents untuk tanya siapa yang berminat nak masukkan anak dalam madrasah, dan saya akan adakan sesi khas untuk mereka. Okay, so waktu tu Madrasah Irsyad mula share diorang punya entrance test paper. Okay, so waktu tu saya nak tengok macam mana penerimaan budak-budak ni. So saya kasih diorang buat, and it seems agak challenging tau. Okay, bila diorang buat tapi diorang tak ada background. Okay, diorang tak ada guideline untuk buat. So bila part saya seorang guru tadika kan, so saya ada banyak resources. Buat resources ni kan adalah salah satu medium untuk saya really stress juga tau. So saya mula blog dari 2015. Okay, waktu tu baru 621 view lah. Okay, dan daripada situ saya kata, oh okay, ada demand di mana mak bapak mula tahu tentang blog saya dan mereka nak resources. So 2016 naik 26,756 ibu bapa yang pergi blog saya download setiap hari untuk dapatkan bahan mengajar. Okay, so daripada situ kalau you tengok minat ibu bapa meningkat setiap tahun. 2017 35,532 views blog saya. Pergi blog untuk download resources secara percuma. Okay, 2018 naik lagi 62,757 setiap tahun naik, dan 2019 76,469 yang view setiap hari untuk dapatkan resources secara percuma. Okay, so lidiwardi.wordpress.com, kita tak dibayar dan kita pun tak get parents to pay. Kenapa kita adakan platform ni? Kita nak as many parents dapat akses resources bahasa Arab ataupun bahasa-bahasa lain dengan mudah. Okay, dan alhamdulillah dengan adanya blog tu persiapan di rumah semakin mudah. Okay, and bila you bercakap tentang you were talking about tantrum semua kan. Okay, budak-budak ni secara fakta ni mereka berbeza tau. Di rumah mereka lain, di sekolah mereka lain. Okay, dan bila di sekolah tu, bila kita terima mereka masuk, saya ada waktu hari pertama berguling-guling dekat floor, tak nak belajar. Okay, nangis, tak nak masuk pintu. Okay, tarik seluar bapa, tarik tangan bapa. Okay, tapi bila dah masuk tu, benda pertama yang saya buat adalah building rapport. Okay, tak guna kalau seorang cikgu dia masuk terus dia mengajar, tak ada bonding. Okay, so kita kena make sure that budak tu dalam zone yang selesa, dalam zone yang selamat. Sebab kita ni masih stranger bagi diorang. So kita kena set that trust, kita kena set that bonding dengan mereka. Okay, kemudian kita start main game. Psikologi budak kalau kita kata belajar, diorang macam belajar. Tapi kalau kita guna perkataan macam, okay jom kita bermain, hari ni saya ada game, hari ni saya siapkan reward. So sebagai guru pun kita kena pandai tackle. Kita kena tengok mood budak tu macam mana. Okay, so di Literature Center kita menggunakan pendekatan secara fun learning lah. Okay, dan ada juga yang tantrum tapi kita macam give and take. Okay, rule setting penting. Antara guru, sebelum kita mulakan kelas tu, kita kena rule setting. Mereka kena tahu bila mereka boleh bermain dan bila mereka perlu belajar. Okay, saya ni bukan nak kata budak kenal saya as garang lah, tapi tak, saya firm. So bila waktu yang mereka boleh ketawa-ketawa, saya akan ketawa-ketawa, saya akan main-main dengan mereka. Tapi bila saya kata, okay, Mudarrisah is not smiling, see, I'm not smiling. If I'm not smiling, meaning I'm serious. So diorang akan jawab balik. So building the trust, building the rules tu important. Saya rasa kalau guru pandai mainkan peranan, tarik tolak mood, tantrum tu insyaAllah akan settle lah. Dia macam small pieces lah, insyaAllah dalam 1-2 minggu dah settle. Okay, tapi in terms of kalau you nak kata tantrum bila mereka, okay macam tadi bila nak sebelum masuk entrance test, okay mengamuk tu semua, nangis, takut. Pasal budak ni pun dia punya emosi dia kadang tak stabil juga. Macam you kata, kadang-kadang nak keluar rumah tu, I always tell parents, persiapan kalau daripada 4, 5, 6 tahun dah drill. Saya ada kenal ibu bapa yang memang setiap hari saya nampak orang drill anak-anak orang, okay. Tapi saya kata bila dah sebulan bila lagi sebulan nak tarik persiapan, bila nak tarik entrance test tu, cool down.
Okay, cool down dulu. Okay, mereka perlu kurangkan latihan. Okay, kemudian bila dah nak masuk 3 bulan, 2 bulan mereka kena slow down. Jadi in a way tak terlalu streskan budak tu. And pagi pada hari sebelum mereka pergi ke peperiksaan tu, peluk anak. Okay, peluk anak, cium anak. Okay, cakap dengan anak, okay, it's okay, you just have to try whatever it is, we try our best. Okay, kena peluk mereka, kena cium mereka. And selalu saya kata dengan apa, biar suara mak bapak, muka mak bapak ni yang tersenyum ni akan jadi ingatan yang terakhir. Bila diorang masuk exam tu je, diorang nampak muka mak diorang senyum, diorang rasa yang they are being loved. So itu benda yang penting. Tapi kalau macam ingat jangan satu page tak buat you must finish up everything you must finish up in 15 minutes siap Mami kalau tahu you tak habis page je, you kena habiskan semua. You see, you are putting pressure. Jadi instead of enjoying of answering the question, budak tu jadi pressure untuk habiskan paper tu. So pentingnya macam you kata emotional dan juga mental. And on top of that, bila anak tu keluar daripada hall tu, benda pertama jangan tanya do you finish the paper or not. ataupun you tanya, okay, so what question come out, which vocab come out, which surah, can you jawab or not that cookies question, can you jawab or not that there's problem some on cookies yang a bit challenging. Okay, so don't ask that kind of questions. Jangan Yes, instead give them a big hug and say, alright, you've done your best baby, now let's go makan. Okay, so emotional tu penting. So in terms of tantrum tu, kita orang dewasa pun sama kan, apalagi anak-anak, we are at our best only when we are happy. Betul. So focus on making them happy. The mood tu penting. Mood, jaga mood tu penting je saya. Because kalau mood mereka cranky, apa pun tak boleh buat. Alright. Still very young, right? That age. Dan Lila, Nona pun nak cakaplah kepada mereka yang mungkin dah usaha, dah hantar pergi Little Imtiaz Center, dah rasa anak dia dah hafal semua surah-surah tu kan, tetapi tak dapat masuk juga. Dia ada peluang untuk anda appeal. Jadi jangan putus harap, anda harus sungguh-sungguh. Tapi kerana saya rasa bila ada peluang untuk ada appeal tu, dia sebenarnya bukan nak tengok sama ada budak tu bagus ke tidak, tetapi ini adalah peluang untuk menunjukkan bahawa mak bapak dia mempunyai komitmen untuk memastikan kalau anak saya masuk, saya berjanji saya akan sungguh-sungguh untuk memastikan anak saya boleh keep up dengan the system. So the appeal is actually for parents to show their commitment, to give as an affirmation to the school that you should pick me. So jangan putus asa. So kalau tak dapat masuk, anda harus appeal, dan kalau appeal tu tak lepas juga, then anda harus redha. Kerana Allah has the best plan for you and your family. Jadi to me, janganlah cakap anak kau tak bagus ke, nak apa budak ni tak dapat pergi masuk madrasah. Jangan. Kerana kita semua dituliskan oleh Allah untuk menjalani kehidupan yang berbeza-beza. Tapi anda jangan putus harap, jangan lepas ni macam okeylah kau dah boleh enjoy lah, kau tak payah solat, kau boleh enjoy, tak payah baca Arabi, tak payah baca Quran. Jangan. Usaha tu harus diteruskan. Kerana macam kita cakap, banyak asatizah yang latar belakang primary school, secondary school mereka secular. Tetapi higher learning tu ialah ukhrawi lah kan. Mereka jadi ustaz yang hebat-hebat. Jadi masih ada peluang untuk anak-anak anda. Madrasah ni is just a jump start aja. Tadi expectation dan harapan kan. So kalau you doesn't meet your harapan tadi, jangan putus cinta dengan anak tu. Percintaan dengan anak tu harus diteruskan lah kan. Kasih sayang dengan anak-anak. Tell them that whatever the result is, whatever the outcome is, give the assurance, I still love you. Betul. Okay, saya nak kongsikan lah saya ada juga ibu bapa yang mereka kecewa sangat bila dapat tahu anak mereka tak dapat masuk. Dan selepas appeal tu pun mereka tak dapat juga. Tapi saya selalu ingatkan lah parents tentang keridaan. Redha, mereka perlu redha, dan you hantar kat mana, bukan kerana you hantar di Little Imtiaz Center, you hantar kat mana-mana sahaja, usaha tu penting. And on top of that, rezeki. Kita tak tahu rezeki tu di mana. And on top of that, biar anak kita apa yang anak kita boleh manage. Kita jangan terlampau pressure, kita jangan terlampau push budak tu. And on top of that, bila Pak Yu kata tentang appeal period. So for those yang tak tahu, kalau if let's say anak you all punya application unsuccessful, you all diberi masa selama 5 hari untuk appeal. Dan saya selalu galakkan ibu bapa, jangan appeal akhir-akhir.
tunjukkan rasa keinginan you untuk nak sangat masukkan anak ke madrasah. Okay, you all boleh appeal madrasah yang you all dah sit for entrance test, ataupun madrasah-madrasah lain juga. Okay, macam for example girls ada banyak pilihan lah, tapi boys hanya 2 madrasah sahaja kan. So appeal period, so make sure waktu appeal period tu you usaha dengan bersungguh-sungguh. And on top of that, saya juga ada pelajar yang tak dapat masuk sekolah A tapi mereka register lagi dan kemudian mereka dapat masuk sekolah B melalui interview, parents interview. And sekolah B yang dia dapat tu is actually kita tak expect dia dapat sekolah B tu, tapi kerana rezeki. Sebab tu saya kata parents kena percaya pada rezeki. And on top of that, ada juga pelajar saya yang masuk madrasah bila darjah 3. Okay, bila darjah 3 mereka cuba lagi. Darjah 3 is the last lah untuk mereka try. Kenapa? Sebab darjah 3 ke atas dah ada streaming, dah susah lah. Okay, dah a bit challenging. So again, to parents yang interested, okay, dia punya proses tu you all kena ambil tahu. Selalunya registration dalam bulan 3. Okay, bulan 2, bulan 3 you all dah kena standby. So untuk yang next year, bulan 2 dan bulan 3 you all standby. Selalunya exam akan dalam minggu pertama atau minggu kedua April. Kalau bukan musim circuit breaker ni, selalunya ia begitulah. Okay, dan kemudian kamu perlu tunggu sebulan kemudian result akan keluar. So sepanjang sebulan tu jangan kacau madrasah. Jangan email madrasah tanya dah mak pipa anak saya ke belum, result dah keluar ke belum. Okay, madrasah tahu jalankan tugas mereka. Mereka kasih mereka ketenangan untuk mak beratus-ratus paper anak-anak you all. Okay. So dalam sebulan kemudian you all akan dapat result. So result akan dihantar melalui surat. So you all dapat surat color putih ke color apa? Waktu you all? Tak ingat dah. Tak ingat. Waktu ada satu zaman tu card color pink. Tak ada envelope. Dia card je. So bila Pak you pusing, you nampak successful ke tak unsuccessful. Dan waktu period tu you all menghargai postman. You all tunggu bawa blok. Betul kan? Saya nak tambah sikit pasal rezeki tadi. Pasal ada kenalan kita, anak dia satu dah Irsyad. Tahun lepas sama-sama dengan kita juga, anak dia nak going for entrance test. Anak dia anak perempuan, so yang abang lelaki dalam madrasah, yang perempuan supposed to be the easier one actually. We've been talking like saya rapat juga dengan dia. Sekali semua dah kira prepare very good, dia punya character towards also even better than the brother. Okay. Tapi sayangnya bila hari test tu dia demam. Anak dia demam. So at the end of the day, itu ujian yang kita ingatkan kita supaya dalam so demam tu you all kirakan tak duduk entrance test lah. Duduk jugalah, cuma mood dia berbeza, affected. Budak badan tak sihat kan? Rumah panas. Grumpy lah. Nak dengar cerita lagi seram tak daripada sakit tu? Ada ibu bapa yang terlambat bangun dan tak dapat duduk entrance test. Miss the entrance test. So you know the betul lah rezeki tu. Kita tak tahu macam mana. You dah prepare macam mana, anak demam, anak sakit. Okay, ada yang terbangun lambat. Okay, tak dapat masuk entrance test. So itu semua adalah ketentuan. Betul? Dan di Little University juga, kita mempersiapkan anak 6 tahun ni, kita pun ada program yang dipanggil mock test day. Okay, so mock test day ni dah berjalan selama 3 kali, di mana kita first set up 30 budak di mana budak register, mak bapak register kan. So dalam mock test day ni, kita nak bagi diorang dia exposure. Macam mana during exam, duduk macam mana. So waktu mock test yang pertama tu, okay, kita of course lah, entrance test betul kita tak tahu macam mana keadaan dia. Tapi mock test dia punya feel tu, ya Allah, 4 paper ada yang tertidur, ada yang nangis, okay, ada yang paper terakhir tak nak buat. Okay, ada yang nak pergi toilet, ada yang lapar. So macam kerenah budak-budak ni macam-macam. So macam daripada mock test day 1, 2, 3 tu baru kita macam kita betul-betul hargailah jasa guru-guru invigilators yang jaga the real exam punya setting So macam gitulah persiapan, banyak kerena lah daripada anak-anak yang kita perlu enjoy. Boleh saya tanya tentang apa tu, because you see more people, more parents, tentang the reasons why they want to put their kids to madrasah. Okay. Soalan tu ya tadi. Okay, so bila kita bertanya kenapa mereka nak masukkan anak ke madrasah, rata-rata mempunyai alasan yang nak anak lagi baik daripada mereka.
Okay, mereka tak ada latar belakang madrasah, jadi mereka nak berikan pendidikan yang terbaik untuk anak-anak mereka. Okay, ada yang mereka ada visi nak anak mereka jadi ustaz. Okay, ada yang kata nak anak saya jadi mufti. Okay, kenapa saya kongsi benda ni semua? Okay, bila saya buat sesi perkongsian dengan ibu bapa, seminar, talk ni semua, kita akan mulakan dengan aktiviti di mana saya nak tahu apa yang diorang nak anak diorang jadi. Okay, whether diorang anak diorang jadi, ada yang nak mufti, ada yang dikata apa-apalah tak kisah asalkan kerja tu halal. Okay, ada yang kata nak anak dia jadi guru. Okay, so saya selalu cakap dengan parents, apa yang you fikir, you attract benda tu. Apa yang you cakap, you attract benda tu. So bila you dah ada mission, you nak anak you jadi apa, so you know, perjalanan you tu you akan menuju ke apa yang you nak lah, apa yang you nak dia jadi. Dan alhamdulillah lah, bila kita ada rapport yang baik dengan ibu bapa, di mana kita update ibu bapa pun faham, you know, kenapa kita buat macam gini. Setiap minggu kita update, kita tanya ibu bapa, you know, dah buat homework ke belum. Setiap di Little India Center setiap minggu ada homework. Sebab kita tekankan reinforcement. Okay, dan selain daripada tu juga, okay, kita pun ada online class untuk mak bapak. So bukan kita ajar anak-anak sahaja, tapi kita pun ajar mak bapak juga. So what happen, anak-anak akan jumpa kita setiap minggu kan, Sabtu dan Ahad kan, dan setiap hari Rabu dan Jumaat malam kita akan ber-online class dengan mak bapak pula. Kenapa kita rasa penting? Sebab kita nak ibu bapa menjadi madrasah pertama di rumah untuk mendidik anak-anak. So itulah. Bagus tu. Benar pun nak highlight lah Nona rasa in this whole parenting, pasal kita tidak diajar bagaimana untuk menjadi ibu bapa yang baik di sekolah. You know, when we are in school, we don't have a module to say how to become good parents. So boleh dikatakan kita trial and error lah kan. Kita tak tahu apa yang akan jadi baik, apa yang tak akan jadi baik sangat. So we have to enjoy the whole process, the journey, because bila saya lihat anak saya yang pertama tu dia dah menjadi seorang remaja, he doesn't need so much of my help anymore, and I actually miss that part where they run to me and they say, mama macam mana nak buat ni, mama macam nak buat tu, because he is so independent, he doesn't need my help because he has his friends, his teachers, and saya pun dah tak boleh guide dia sangat. Tapi untuk anak yang kecil-kecil ni, mereka masih memerlukan kita. Jadi kepada ibu bapa yang rasa macam dibebankan dengan anak kecil ni, jangan, kerana your children will grow up, they will become more independent, one day they will get married, they will leave the house, and it's just you and your husband. Betul. So really enjoy the whole process, enjoy the chaos, enjoy the headache, enjoy the journey. Yes, because to me kita mak bapak ni ada kelebihan dari segi Allah dengar doa kita untuk anak-anak kita. Jadi doakan yang baik-baik, kata yang baik-baik. Walaupun dia tak dapat masuk ke madrasah, kita doakan agar dia menjadi seorang muslimah yang baik-baik, di luar dengan akhlak yang baik. So I think that is most important in parenting lah. It's not whether your kid is in madrasah ke tidak, or secular ke. Yang penting anak kita dibesarkan dengan akhlak muslim yang baik. Okay. I terpandang ni ada seorang parent nama dia Anizul, dia komen, dia kata, Kat, okay, I baca ni tone Anizul Kat Pink, ingat lagi zaman tu, sedih waktu dapat Kat Pink tu, tiada rezeki untuk anak saya, sesungguhnya hanya Allah yang tahu. Tengok, dia di antara parents yang kecundang lah. Tapi memang betul, saya setuju, kerana pasti ada hikmah di sebalik apa yang berlaku, kerana Allah has planned it nicely for your children. Tapi jangan putus harap, because you must enjoy the whole process. Dan kita adalah madrasah yang pertama. Kitalah yang kata orang ni influence our children to be better Muslims. Yeah. Okay, untuk siapa yang sedang menonton, so mungkin kalau you all ada perkongsian, okay, you all nak share mungkin jenis you all, okay, macam mana you all prepare anak you masuk madrasah, ataupun mungkin you all ada soalan sendiri nak bertanyakan pada saya, ataupun pada Cik Isham, ataupun pada Puan Nona, okay, you all boleh komen dan kita akan cuba bacakan. Okay. The other thing I want to share is about the involvement. So first kita kena ada mentality terbuka tau. Kita harus mindset yang terbuka. So kita bergaul dengan ibu bapa di sana kan. So saya baru-baru ni baru jugalah awal tahun ni, seorang kawan anaknya di Irsyad juga, dia cakap aku ajar anak aku ngaji tau. Apa saya cakap pasal cerita pasal anak-anak, tahu kenapa come to this topic. Dia kata kita ajar anak kita ngaji. Pasal yang lain tu kita dah tak boleh ajar, macam kata Arab especially. So itu saya ambil dengan rasa terbuka, dan immediately saya pun take the action.
Because why? Among others, macam Nona cakap, kita want to be part of their journey, especially at this age. So kita jangan kita of course you can outsource, tapi mana yang boleh, try to be part of it. Kalau kata mathematics awak suka, be the teacher at home for mathematics as well. Ada So, task delegation, betul tak? You delegate your task. So macam ngaji ni baru saya take on dan saya rasa seronok kerana apa? Saya pun dapat sama-sama mengaji. Belajar mengaji. Alhamdulillah. Okay, Alhamdulillah. So, di Little Imtiaz Center selain daripada kita buat kelas untuk anak-anak, kita pun buat kelas untuk mak bapak juga. Kita ada basic class, Arabic class untuk ibu-ibu. Yang dah anak dapat masuk madrasah. So diorang nak tahu juga kan bahasa Arab tu macam mana. So kita ada basic class untuk mak bapak juga. Dan saya. So kita ada mak-mak di mana kita akan cover lah basic grammar, basic Arabic tenses, kita akan baca comprehension, buat composition dengan mak bapak lah. So sepanjang musim circuit breaker ni kelas masih berjalan, kita buat online dengan mak bapak. Dan para ibu ni lah, mereka amat committed, mereka sangatlah committed di mana mereka keinginan mereka untuk belajar tu sangat tinggi. Mereka nak bantu anak mereka. So Alhamdulillah lah. Dan di Little Imtiaz Center juga, selain kita prepare anak, prepare mak pun, kita ada buat resources. Macam saya kata kan susah nak dapat resources kat Singapore kan. Jadi kita mulakan dengan buku ni, My First Arabic Colouring Book. I have your book and I'm gonna keep it for Aileen. Alright. So buku ni, buku ni kenapa kita buat buku ni? Pasal kita tahu salah satu benda utama yang parents had difficulties untuk mengajar adalah kosakata dalam bahasa Arab. Kosakata dalam bahasa Arab, English dan juga bahasa Melayu. Jadi bila kita produce buku ni, My First Arabic Colouring Book, ada 750 perkataan yang mereka boleh guna pakai daripada preparation sampailah, kalau saya boleh kata, sampai secondary school sebenarnya. Sebab perkataan ni semua mereka akan guna pakai. Kalau you nampak buku ni hanya sekadar colouring book, maka akan jadi colouring book lah. Tapi kalau you nampak buku ni encyclopedia, dia akan jadi your resource book. And banyak parents kita yang dah dapat manfaat. Mereka kata senang untuk budak, they have all the words inside one book. Itu buku pertama kita. Alhamdulillah, pakaikan untuk ajar Aileen dan untuk ajar diri saya sendiri ya. Jadi saya banyak belajar bahasa-bahasa Arab, words lah, vocabulary, to increase my vocabulary. Inilah bagi ibu-ibu yang mungkin nak beli atau dapatkan buku ni, macam mana Mudarisa nak dapatkan di mana? So kita ada 2 buku. Saya akan tunjuk macam mana nak dapatkan buku dia. Ini pun salah satu buku, Joining Huruf Expert Activity Book. So kita tahu parents banyak ada challenges dalam kosakata, bahasa Arab dan juga joining huruf. Nak suruh anak tulis huruf sambung macam mana. So kita ada teknik yang berkesan yang kita plan, dan buku ni banyak ibu bapa kata senang, mudah, systematic, organized, untuk mereka ajar anak mereka. Jadi kalau mereka boleh ajar sendiri, ada teknik huruf, kumpulan-kumpulan huruf secara fun learning. Kita ada orang yang komen, basic tasrifat for Umis is awesome. Memory with Mudarisa Lisa. It definitely helps with Umis yang tiada basic bahasa Arab. So Umi Sufi adalah salah satu pelajar kami juga, our early batch for Umis classes di mana all parents had fun lah. Mereka nyanyi bersama. Saya selalu ajar mak bapak, tapi saya kata I will put yourself dalam suasana kanak-kanak. So macam mana you all nak kasih anak you all faham dengan cara begitu. Kita lagi satu soalan daripada Idaris. What is your opinion on choosing a good preschool as part of preparing for madrasah entrance test? Is it an important factor? Ni soalan ni Important, betul. Pasal kita ada 2 anak yang letak di preschool yang berbeza, tak nak sebut nama lah and we can see the difference because you must understand preschool ni kan dia macam-macam. Ada yang Montessori, ada yang biasa-biasa je. Jadi you kena tengok bagaimana kurikulum preschool tersebut dan adakah, because anak yang pertama di Muslim preschool yang biasa, anak yang kedua ni kita masuk ke salah satu preschool yang kecil sedikit, tetapi principal dia very confident that diorang punya syllabus is preparing the children for madrasah address test. Jadi itu yang kita macam wah. Macam VC principal tu memang dia nak guide anak-anak sekolah di sana untuk prepare themselves for madrasah entrance test. Jadi kita terus macam
have more faith lah in that and preschool. So to answer your question, I think it's important Yes, because it is important. Betul? it helps in your children preparing, because pergi ke sekolah ni benda harian. Jadi kalau benda harian tu memang di sekolah diajar bagaimana Pendedahan awal, rangsangan awal. Kalau kata mula daripada anak tu 1 tahun, antara permulaannya pergi research sekolah mana untuk anak tu nanti. Okay, ni menjawab dari saya punya personal experience. Saya nampak 2 pelajar yang di mana basicnya daripada madrasah, daripada like so-called Islamic kindergarten ataupun yang bukan daripada Islamic kindergarten. Perbezaannya amat ketara sekali. Okay, di mana bila kita terima pelajar tu pada minggu pertama, kita akan bagi dia pre-test. Okay, kita akan selalu bagi pre-test, kita nak tahu di mana level anak-anak tu. So selalunya yang bukan daripada Islamic kindergarten ni, mereka punya basic, saya boleh kata zero, di mana pengenalan huruf tu tak ada. Okay, tapi kalau yang daripada Islamic kindergarten, macam saya kata repetition, rutin, hari-hari dah di-expose, so benda tu agak mudah. Dah kirakan dah sebati dengan diri mereka. So pemilihan sekolah awal tu penting. Okey, saya ada anak bungsu 5 tahun dalam proses persiapkan diri untuk MAT, dan pada masa yang sama ada anak darjah 4 perlu juga perhatian dalam pelajaran. Kadang-kadang pada satu masa kedua-dua anak ingin perhatian kita dalam pelajaran, especially yang bungsu. Bila nampak yang sulung sedang belajar, dia pun nak belajar. Pernah mengalami situasi ini? Of course. Tapi saya rasa di sinilah datang peranan ibu dan bapa. Macam saya dengan Encik Syam, kalau musim HBL ni kan, both pun, Mama macam mana nak bawa ni? Mama I don't know how to do this question. Mama help me. Jadi kita kena delegate. Okay, hari ni you choose, you nak guide which one. Jadi kita choose lah. Okay, I take this one, you take that one. Jadi bila kita dah delegate, okay, hari ni kita Abah dengan yang ini, Mama dengan yang ini, kita berikan perhatian yang sepenuhnya untuk anak tu dan pastikan assignment dia tu achieved or completed. Jadi for Ummu Nur Syafiqah, apa yang Dona boleh nasihatkan, kalau mungkin suami anda bekerja, anda tidak boleh dapatkan bantuan beliau untuk you know be there for your kid, what you can do is you beri masa. Okay, contoh okay, adik first half an hour Umi akan beri lebih perhatian kepada abang. Nanti bila jam tu dah pukul 2.30, Ubi berikan perhatian pada you. So I think you need to focus, and that 30 minutes must be really productive. Dia tak boleh macam budak tu keluar masuk, tak boleh. So 30 minutes spend time with the elders, and then the next 30 minutes say that okay, now my time is for you, abang don't disturb adik. So in that way, diorang tak akan rasa macam diorang kekurangan dari segi perhatian, because kita parent, kita kena set a guideline for them so that they understand. So mudah-mudahan lagi satu cara yang kita guna je the reward system and the reward and pain, right? So pain tu kira macam ada punishment, tapi the reward system kita gunakan ada baiknya, dan ada punishment pula. Jangan punish masuk store rutan ni semua. Punishment dia tu pun untuk baca balik surah tu 10 kali ke apa. So at the end of the day, the punishment tu become dia punya benefits. Betul. So itu yang kita perhatikan lah. And on top of that, macam tadi saya cakap lah, okay, rule setting tu penting. Okay, rule setting tu penting, routine setting tu penting. So for your case, okay, you make them sit, okay, explain to them, tunjukkan waktu, okay, this time to this time is kakak's turn. You have to respect kakak, ajar adab. Okay, then alright, then this timing ibu akan fokus on you pula. So you kena how to say, you kena lay out dia punya perjanjian. Okay, then you have kena apa yang you janji tu you kena kutakan. And on top of that, you katalah reward system. Okay, so macam bila anak tu patuh pada rules tu, kita kasih dia reward. Okay, itu adalah salah satu cara yang you boleh cubalah. Environment juga penting. Jangan kita suruh budak tu buat kerja sekolah, kita tengok TV. Salah tu. Itu environment yang tak menggalakkan. Betul. Kurang anak untuk beri tumpuan pada pelajaran dia. Ya, ibu bapa pun perlu mainkan peranan lah. Okay, so kalau waktu belajar, make sure semua duduk di meja yang sama, bapa buat kerja di meja tu, mak you know, semua di meja yang sama, semua menjalankan tugas yang sama, because kita nak tunjukkan dekat anak, you know, we are together in this. Alright, okay. So, ada soalan terakhir? Okay, ni daripada Dina Afghani katanya, salam mudarisa, on a whole for your LIC, kids at what age do they grasp join letters for huruf? Umur 4 tahun ke 5 tahun yang boleh sama huruf ni?
Okay, so saya selalu bilang parents 4 tahun adalah umur di mana mereka kenal. Okay, the introduction period. So you introduce the huruf hijaiyah. 5 tahun, okay, this is normal 5 tahun mereka dah mula tahu menulis. Okay, bila mereka tahu menulis, okay, you tak boleh terus kenalkan dia dengan joining huruf. Takut nanti dia terkejut. Nanti sistem otak dia terkejut. Pasal dia tak pernah nampak benda tu. So you kena introducekan, okay, you kena tunjukkan dia, okay, kalau huruf bersambung macam gini. Kalau huruf bersambung macam gini. You kena adakan image dalam mind dia yang itu adalah joining huruf. Okay, saya boleh kata 5 tahun waktu term 4 nak masuk 6 tahun itu adalah age yang sepatutnya dia dah boleh tulis. Okay, macam term 3, term 3 dia dah boleh start tulis. So kebanyakan pelajar saya sekarang ni kita ada joining huruf master writing workshop. Okay, di mana waktu saya terima semuanya saya boleh kata ada yang basic kuat, ada yang basic tak kuat. Tapi dengan teknik yang kita gunakan secara fun learning, alhamdulillah dalam masa 8 sesi mereka dah expert. So menggunakan kaedah nyanyi, kaedah macam-macam kaedah lah. Okay, so untuk Sis Dina Afghani, you introduce dulu, kuatkan dulu huruf tu, dan waktu anak you dah stable untuk writing, dia dah ada confident untuk writing, baru you introduce dia dengan joining huruf. Okay? Alright. So kalau boleh saya kongsikan okay, I rasa for the last round lah Okay. So saya nak sharekan, okay. Okay, saya rasa macam tak boleh share screen lah. Okay, tak apa. Okay. Semua nampak screen? Okay. So, saya nak kongsikan buku yang kita ada. Okay. So, the joining, my first Arabic colouring book. So, kalau you all interested, okay, you all boleh pergi ke Instagram kita. Alright, Little Imtiaz Center. Dan you all boleh tekan link 3 untuk order buku ni. Okay. Dan buku yang kedua, kita ada, okay, kejap dia tengah loading. Ada ni? Okay. Dan buku kedua kita ada Joining Huruf Expert Activity Book. Sekarang yang you all tengah nampak dekat skrin ni buku apa? Ni Joining Huruf Expert Activity Book. Okay, Joining Huruf Expert Activity Book ni kita fokus pada penulisan joining, di mana dekat dalam ni ada 22 pattern. Okay, 22 pattern teknik yang kita kongsikan dengan ibu bapa. Okay, dan malam ni juga kita ada launch program baru kita di mana LIC Virtual Learning. Okay, kita tahu musim circuit breaker ni kan banyak ibu bapa yang pening, tak tahu nak anak buat apa. Okay, so kita lancarkan kita punya workshop. Kita punya workshop secara dalam talian, okay, atas talian. Kita ada Arabic Revision version 2, okay, di mana kita menjemput semua 6 tahun, okay, yang nak duduk entrance test ni, yang tak tahu bila dia punya next date ni, okay, you all boleh register. So this is Arabic Revision version 2. Kemudian kita ada kosakata version 2. Okay, kosakata version 2 ni kita akan touch on kosakata, because bahasa Melayu ni juga adalah salah satu komponen yang amat mencabar untuk ibu bapa siapkan anak-anak. Okay, so kita buat program kosakata version 2 juga. Okay, dan kemudian kita launch kita punya virtual learning yang ketiga. Sekejap dia tengah live ni ada load lambat sikit. Sekejap ya. Okay, dan kemudian kita ada aktiviti Arabic Fun Reading. Baik, sekejap ya. Dah keluar dah ni, Arabic Fun Reading. Ya, saya. So untuk Arabic Fun Reading ni kita tekankan untuk 6 tahun juga. Kenapa 6 tahun? Okay, kerana kita nak jaga momentum mereka. Okay, kerana mereka akan duduk for entrance test kan. So kita akan prepare lah, buat revision dengan mereka secara fun learning. Okay, so kalau you all berminat, you all pergi go directly to saya punya Instagram. You all boleh check out saya punya IG story. Okay, kita baru settle online workshop ni semalam. Okay, selama 3 hari. Dan kita dapat banyak respons yang sangat feedback yang sangat positif, di mana ibu bapa kata the session is engaging. Okay, ada satu sesi tu kosakata, mereka tengah belajar tentang perkataan-perkataan benda di dalam dapur. So what happened? Saya tak kira, bagi saya fun learning tu benda budak kena faham benda konkret So diorang kena ambil periuk, kuali, senduk, semua diorang kena ambil dan tunjukkan dekat kamera. Sebab dengan itu budak akan faham perkataan tu. Diorang tak boleh belajar hanya tahu kuali, tapi nanti bila tanya kuali tu apa, entah, kuali tak tahu. So diorang kena ada concrete materials. Itu adalah salah satu teknik.
Okey, ni yang terakhir ni lah Puan Jamina Sultan. Dia kata, saya seorang nenek, saya tengok cucu saya yang berumur 5 tahun, kesian, asyik belajar tiap-tiap hari untuk prepare for madrasah entrance test next year. Umi dia very committed dan cucu saya ni terang hati dan akan dengar dan belajar. Macam mana saya nak beri semangat pada cucu saya? Okay, so untuk nenek Jamina Sultan, okay, memang banyak nenek-nenek lah especially lah kesian dengan cucu. But I tell you, this is a healthy pressure. Okay, kalau macam you kata anak cucu you terang hati. So alhamdulillah dia is enjoying the session. Okay, so it's okay for parents to expose their child to a little bit of pressure. Kenapa ni? Sebab nanti diorang tak terkejut. Okay, pada hari peperiksaan tu 4 jam, 5 jam mereka kena duduk entrance test tu. So tak apa. Okay, kita boleh kesian-kesiankan nanti selepas dah habis entrance test tu. Sekarang ni kita kena bagi tahu mereka ini adalah salah satu tanggungjawab mereka. Okay, tapi at the same time kan Nik, belajar, waktu main pun ada waktu main. Okay, nenek jangan kesian-kesian sangat Nik. Memang sifat nenek-nenek semua jadilah ya. Kesian, budak tu banyak dia belajar, kau kesian lah. Nenek doa. Nenek punya doa pun Allah dengar ni. Nenek doakan. InsyaAllah. Okey, alhamdulillah banyak sekali apa kita pelajari dengan Mudarrisah Lisa dari Little Imtiaz Center, kolaborasi dengan Shukran Talks, dan anda boleh dengar perbincangan kita selama lebih dari 1 jam ni di podcast Shukran Talks. Anda boleh download di Spotify, dan terima kasih juga kepada Little Imtiaz Center sudi jemput kita untuk kongsi pengalaman kita. Terima kasih Encik Hisham dan Puan Nona kerana sudi menerima jemputan kita juga. Dan saya harap banyak ibu bapa dapat points, dapat belajar daripada sesi perkongsian hari ini. So kita doakan semoga semuanya dipermudahkan, jangan give up, okay? Dan ingat niat kita untuk masukkan anak ke madrasah tu kerana apa. Dan kita juga doakan segala perjuangan Little Imtiaz dipermudahkan dan dapat inspire lebih ramai lagi ibu bapa. Amin, insyaAllah. Okay, jangan lupa pergi ke blog kami ladywardi.wordpress.com dan juga Little Imtiaz Center. Okay. Alright, so kita end lah our session dengan membaca doa lah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alright, terima kasih. Selamat malam semua. Selamat bersahur. Terima kasih. Alright, bye-bye. Assalamualaikum.